perlu bergerak secara kumpulan dalam corak yang telah ditetapkan. Penonton kedua adalah Sajar Shah dan Hafizah Bintahari yang membawa bendera logo Malaysia menari. Dan berikut adalah pancaragam Victoria Institution diketuai drum major Muhammad Riz dan Muhammad Sufian dan terdiri daripada 50 anggota. Terwanda binti Muhammad Tafi dan terdiri daripada 50 anggota. Terdiri daripada pasukan kadet dari agensi bukan kerajaan dan diketuai oleh Tom Puri Noah dari SMK Sri Sentosa dengan kekuatan 333 anggota. Menyusul ialah Malaysia Madani Drama and Academy Seni Budaya dan Lapisan Kementerian Perancangan Seni dan Budaya terdiri daripada 50 peserta dan diketuai Drum Major Wan Watson animasi Malaysia yang membariskan penglibatan dan penyediaan berbagai watak. Menyusul kontingen sukan negara disertai oleh Menteri Belia dan Sukan, atlet dan para atlet negara, belia rakan muda. Sempadan 40 anggota rela, 80 pegawai rela dan 20 rela maksimum team. Dengan motor jabatan, setiap berbakti rela telah diberi kepercayaan oleh kerajaan bagi menjaga keselamatan sempadan negara melalui kolaborasi bersama pasukan rakan am polis diraja Malaysia. Berikut adalah pancaragam Setia Perwira
Jabatan Immigration Malaysia yang diketuai oleh Pegawai Immigration Kelvin Sim Laisun dengan kekuatan MP dengan foto kedaulatan dan keselamatan negara tanggungjawab bagi setelah pencapaian peringkat awal Digital Icon Malaysia E-Payment Excellence Awards. Kontinjen seterusnya adalah kontinjen Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Malaysia. SNSN Jabatan Union Bank Asahan Bermotosikal UBB yang ditubuhkan pada 16 November 2015. Pasukan ini memiliki 128 unit motosikal di seluruh negara. Berikut adalah SF Komposer JPJ terdiri daripada kenderaan model Ford Ranger Honda CR-V Proton bagi memastikan aktiviti persalahan dan penguasaan kepatuhan terhadap undang-undang keselamatan jalan raya. JPJ Jalan Malaysia dipimpin Drum Major Sergeant Sharvizal Benny Hanshah tokoh aspirasi keluarga petani. SF 4 Isuzu D-Max Cobra 4 unit kemudi terbuka 1 bot ronda laju kelas berubas Siti Eda berubah kemudi dan padan pintu masuk negara. Dan wanita berpakaian seragam biru dan berteruskan dengan menampilkan 45 aset kenderaan yang digunakan untuk sampai lebih pantas ke lokasi insiden. Rusia sistematik tentang sebab punca dan hal keadaan kebakaran. Kemudian adalah kini dua unit emergency medical rescue services vehicle yang EMRS dilengkapi dengan peralatan perubatan untuk memberikan rawatan dan pengurusan trauma kepada bangsa. Seterusnya adalah dua unit jentera yang digunakan oleh unit pengesan bagi membawa alfa bumi dan lain-lain. Seterusnya dua unit jentera digunakan oleh pasukan hazmat dan CBRNE bagi menangani insiden toxic industrial chemicals dan weapons of mass destruction. Terdiri daripada hazmat dan CBRNE response vehicle dan jentera alat pengesan jarak jauh long range yang membawa alat pengesan jenis CGS-2. Seterusnya, dua unit jentera High Performance Pump Module HPPM dilengkapi pam berkuasa tinggi bagi membekalkan air yang banyak dalam masa yang singkat yang digunakan sewaktu operasi pemadaman kebakaran hutan dan tanah gambut. Diikuti di belakangnya adalah satu unit jentera water tanker yang berkemampuan membawa air sebanyak 20,000 liter dan satu unit foam tender yang digunakan dalam operasi pemadaman kebakaran melibatkan bahan hidrokarbon dan bahan cecair mudah terbakar terutamanya di depo atau pusat penapisan minyak. Dah kelihatan memang one satu unit aerial ladder platform turntable ALPT model V-Fire T370. Diikuti Komander Maritim Mohd Fadli bin Abdul Khalil dengan kekuatan seramai 387 orang pegawai dan anggota lain-lain pangkat sejak melangkah dengan gagah mengakui pentas utama. Agensi ini turut dilengkapkan dengan pelbagai aset laut, darat dan udara. Turut dipertontonkan ialah aset darat dan laut. Mendahului aset maritim Malaysia ialah bot perkasa 36 yang merupakan buatan tempatan keluaran tahun 2021. Bot Benteng 01 juga merupakan buatan tempatan keluaran tahun 2020 dan merupakan region half fender boat dengan kelajuan mencapai 50 knot. Bot ini digunakan oleh pasukan tindakan khas dan penyelaman yang dikenali dengan nama Star Team. Bot Petir 83 juga merupakan penyelaman di kawasan Ampiran. Penerima dan unit proses isyarat.
Madani, tekad kepaduan penuhi harapan, Polis Diraja Malaysia yang merupakan agensi penguat kuasa utama negara, sentiasa berada di barisan hadapan dalam memastikan keamanan negara dan kesejahteraan rakyat di samping wujudkan kehidupan masyarakat yang selamat dan harmoni. Menjadi tirai pembuka bagi acara pembarisan Detachment PDRM kali ini dan buat julung kalinya, Detachment PDRM akan diketuai oleh yang dihormati Inspektor Jeneral Tan Sri Razaruddin bin Hussein alias Abdul Rasid, Ketua Polis Negara bersama pegawai-pegawai kanan PDRM dalam Detachment Unit Berkuda Pasukan Simpanan Persekutuan PSP. Dalam perarakan ini, sebanyak 30 ekor kuda terlibat dalam pembarisan terdiri daripada baka, arab, warm blood, polo dan thoroughbred. Mendahului perbarisan PDRM adalah pancaratan pusat PDRM di kawasan kepimpinan SP Mesmora bin Edward dan Drum Major Kapral Muhammad Fahrul Reza bin Ramlan alias Ramzan dengan kekuatan seramai 85 pegawai polis. Seterusnya menyusul pula pembawa bendera seramai 150 pegawai. PC BBB merupakan penglibatan polis CDIKA. Penerangan jenis yang digunakan oleh cawangan persenjataan di bawah naungan Jabatan Logistik dan Teknologi PDRM yang dilengkapi dengan sistem dan peralatan canggih dalam melaksanakan penugasan mengesan serta memusnahkan bom. Chevrolet Colorado Crew Cab 2.8 Automatic RIV dan Nissan Navara 2.5 RIV, kedua-dua kenderaan ini dikenali sebagai intervention vehicle for anti-hijack hostage rescue dengan tangga, mana digunakan untuk tujuan operasi anti-hijack rescue dalam pesawat dan bangunan. Seterusnya, Nissan Navara NP300 2.5 liter. Kenderaan ini digunakan oleh pasukan gerakan RPGA di bawah jabatan Scania. Seterusnya adalah kontingen Angkatan Tentera Malaysia yang terdiri daripada 2,076 pegawai dan anggota serta 140 aset kenderaan dan aset haiwan. Mendahului kontingen Angkatan Tentera Malaysia ialah Pancaraga Pusat Kor Amal Diraja dengan kekuatan anggota seramai 1 pegawai dan 57 anggota dipimpin oleh Lieutenant Amirul Syafiq bin Abdul Aziz dan tumpuan kuah kenderaan pembawa senjata KPS Vector yang dilengkapi dengan senjata 40mm AGL dan 12.7 SMG, 6 buah meriam 105mm LG Mark 3 meriam ditarik menggunakan kenderaan penarik meriam jenis Vector. Seterusnya kontingen 4 Brigade Mechanized yang akan menampilkan perbarisan tempur elemen Mechanized. Mendahului adalah 2 buah kenderaan perisai lipan barak. Seterusnya adalah 2 buah kereta perisai gempita 8x8 Superlux. Kereta perisai 8x8 mm. 4 buah ACV 300 Adnan IFV 25mm. 2 buah ACV 300 Adnan IFV 40mm. 2 buah ACV 300 Adnan AVR dan ABM. 2 buah ACV 300 Adnan Ambulance. 2 buah MIFV K200 A1 12.7mm dan 4 buah kereta kebal Merdeka.
seterusnya mendahului kontinjen Tentera Laut Diraja Malaysia ialah pencerahan pusat Tentera Laut Diraja Malaysia dengan kekuatan anggota seramai 1 pegawai dan 60 anggota dan pimpinan oleh Letnan KDR Muhammad Syamran bin Ramli TLDM selaku pengarah muzik dan dibantu oleh Sarjan Major Pencerahan Pusat TLDM Pegawai Waris 1 PGM Iwan Izani bin Johari. Mengikuti derap langkah penuturator di belakang kontingen Tentera Laut Diraja Malaysia membawa sebuah rigid hull inflatable boat. Mendahului kontingen Tentera Udara Diraja Malaysia ialah pancaratan pusat Tentera Udara Diraja Malaysia dengan kekuatan seramai 1 pegawai dan 50 anggota dipimpin Letnan Muhammad Rizal bin Haji Muhammad Nur UDM selaku pegawai pancaratan pusat UDM yang dipimpin Sarjan Major Pancaratan Pusat DDM dan daripada pelbagai threat serta ketukangan yang diketuai Lieutenant Colonel Muhammad Zaini Hatta bin Jelani TUDM. Dengan cakap tanda sentiasa di Angkasa Raya, Rana TUDM sebagai tonggak utama mempertahankan ruang angkasa negara ibaratkan sebagai perisai yang melindungi rakyat dan segenap kemakmuran negara. Bergerak di belakang ialah trailer membawa peluru pesawat TUDM. Trailer ini merupakan sejenis kenderaan low loader yang digunakan bagi membawa misal dan roket untuk pesawat TUDM. Kenderaan pertama, sebuah trailer misal yang membawa 2KH-31A, 1KH-29 dan kenderaan kedua, sebuah trailer misal yang membawa 2R-27, 2R-73, 1AIM-120AM Ram, 1AIM-7 Sparrow, 1AGM-84 Harpoon, 1MiG-82 JDAM dan 1MiG-83 JDAM. Seterusnya ialah pancaragam pusat muzik dan trail darat dengan kekuatan anggota seramai 1 pegawai dan 35 anggota yang dipimpin oleh Letnan Khairul Anwar bin Hassan dan dibantu oleh Sarjan Major Pancaragam Pegawai Waris 1 Daud bin Mansur. Seterusnya adalah 30 ekor kuda istiadat dari pasukan Skuadron Istiadat Berkuda yang diketuai oleh Lieutenant Colonel Shahanon bin Osman. Seterusnya ialah SI Kontinjen Bantuan Tempur dan Bantuan Khidmat dengan kekuatan anggota seramai 130 anggota. Dimulakan dengan 6 buah motosikal BMW RT dan 2 buah kereta Honda Civic. Ianya digunakan oleh pasukan dari Kor Polis Tentera Diraja untuk tugasan pemerkuasaan dan tugas pengiring. Seterusnya, 4 buah all-terrain vehicle yang juga digunakan untuk tugasan rondaan dan tinjauan. Diikuti oleh 2 buah kenderaan GK Mark 1 dilengkapi dengan senjata Gatling Gun 12.7mm HMG. Berikut adalah 4 buah kenderaan jenis G-Wagon yang dilengkapi dengan sistem persenjataan 40mm AGL dan 12.7mm HMG.
Terusnya 4 buah BAMTAC dengan dilengkapi senjata 40mm AGL dan 12.7mm HMG. Diikuti oleh 2 buah truk 1 ton FFR digunakan sebagai kenderaan perhubungan radio bergerak. Seterusnya, 2 buah kenderaan Toyota X-Band yang merupakan terminal komunikasi satelit X-Band. Ianya berupaya untuk menghantar video, data serta gambar semasa di medan pertempuran. 2 unit berikut adalah sistem persenjataan IGLA yang merupakan misal pertahanan udara aras rendah yang menggunakan kenderaan jenis BAMTAC sebagai platform. 2 unit aset yang seterusnya ini adalah kenderaan Rapid Ranger. Kedua-dua kenderaan ini dilengkapi dengan misil pertahanan udara aras rendah jenis Star Strike. Seterusnya adalah 2 buah meriam 35mm All Icon yang digunakan untuk pertahanan udara aras rendah. Dua unit aset berikutnya adalah sistem roket lancar berganda Astros 2. Dua unit melintasi di hadapan tuan-tuan adalah meriam jenis 155mm G5 Mark III. Meriam ini dikategorikan sebagai meriam bantuan up. Seterusnya adalah aset jambatan jenis tactical pontoon yang digunakan untuk penyeberangan jurang berair. Seterusnya, tactical mobility support system. Kenderaan ini merupakan sebuah kenderaan pembawa road expedient yang boleh dihamparkan di atas permukaan tanah yang lembut, berpasir atau tidak rata. Dan diikuti 2 buah hospital medan menggunakan modul 1 dan modul bedah digunakan di barisan hadapan semasa operasi. Dan dipimpin oleh Staff Sergeant Moh Fadil bin Abdul Rahman dan Drum Major Sergeant Saiful bin Abdullah. Melangkah dengan penuh bergaya adalah kontingen veteran Angkatan Tentera Malaysia bersama veteran New Zealand. Kontingen terdiri daripada 127 veteran Angkatan Tentera Malaysia yang mewakili ketiga-tiga cabang perkhidmatan Angkatan Tentera Malaysia diketuai oleh Letnan KDR Isham Sunil bin Haji Ahmad. Kontingen seterusnya adalah kontingen pasukan simpanan. Kontingen ini adalah dari bahagian pasukan simpanan atau askar watanya yang menggabungkan kontingen askar watanya. Pasukan simpanan. Para hadirin yang dimuliakan, seterusnya adalah kontingen Sri Kandi Negara yang turut sama dalam perbanisan berjalan lalu pada pagi ini, iaitu kontingen wanita Angkatan Tentera Malaysia yang diketuai oleh Lieutenant Colonel Zuraida binti Cikani dari Tentera Darat Malaysia. Sri Kandi Angkatan Tentera Malaysia adalah gabungan terbaik seramai 207 orang wanita Angkatan Tentera Malaysia dari Tentera Darat, Tentera Laut Diraja Malaysia dan Tentera Udara Diraja Malaysia. Mendahului kontingen sosial lepas calangan Tentera Darat. Kontingen didatang melepas ke Lubnan pada 26 Oktober 2023.
AP, AW139 dan S17
Acara pembarisan dan perarakan Hari Kebangsaan 2023.